Projek Babylon, usaha Saddam Hussein untuk membangunkan meriam-meriam gergasi. Di bawah projek Babylon itu, Gerard Bull bakal membangunkan meriam-meriam gergasi yang dipanggil Big Babylon dan Baby Babylon yang mampu membedil sasaran sejauh ratusan dan ribuan kilometer. Sebelum beliau telah dibunuh oleh individu yang tidak dikenali ketika projek itu sudah hampir siap. Siapakah Gerard Bull? Beliau ialah pakar artileri warga negara Kanada yang merupakan arkitek kepada projek Babylon Iraq yang sekiranya berjaya dilaksanakan akan mengukuhkan lagi kedudukan Baghdad di bawah pimpinan Saddam Hussein sebagai kuasa tentera di dunia Arab. Kejayaan projek itu juga akan menjadikan Saddam Hussein sebagai pemimpin nombor satu dunia Arab. Bull merupakan antara pakar artileri dunia pada ketika itu dan adalah tenaga utama di belakang projek Babylon yang dicadangkan oleh Saddam untuk mencipta super